Tak cik ya pakai basikal. Betul lah. Ha? Eh, jadilah. Aku dokumentasi. Thank you.
jalan. Hei, tuh ya tak. Jalan. Hai guys. Oh, there. What I need, though. Thank you.
Yo, bi, segak nak ya. Eh. YouTube. Lambai sikit. Hey, ada tak? Okay.
Adiós.
Reverse. Sedih. Meriah. Di B3.
Lah jalan lah. Jogging pakai jubah gitu. Jogging pakai jubah Oi, sedih.
Sedih. Berdua penutup deh. Si benar-benar lah sejarah kali. Kapten memang nak kagak dia. Bos kata jadi pulang. Ya aduh. Kau rasa musim.